Thank you. Oh, hari ni cuaca molek. Hai geng, Assalamualaikum. Kembali lagi aku, Rasa, AKA geng, sebenarnya 10 malam terakhir ni aku nak buat video sikit lah kan. Video-video berunsur nasihat. Nak nasihat aku pun tak betul berjalan, nak nasihat orang. Tak ada lah. Benda boleh pakai kita ambil, benda tak boleh pakai kita tinggalkan. Sebelum aku nak masuk topik 10 hari akhir Ramadhan ni, dia panggil grand finalnya Ramadhan. Sebelum aku nak ulas topik ni, kita nak ulas dulu topik apa cerita jadi dekat Kelantan ni tu. Apa cerita? One day aku ada main phone lah kan. Jumpa satu video ni. Bang, relax. Okay. Aku ada jumpa satu video ni tu. Ada sebuah kereta. Lepas tu dia ada ramai orang dekat keliling kereta tu. Aku tak tahu what's happen kan. Benda tu dia dah macam, aku tengok dia macam teking, gaduh. Alas sekali ada orang pecah kat jemik kereta tu kan. Bergaduh kan. Jadi benda macam ni. But everything, apa yang jadi must be a reason kan. Tak ada benda tu jadi tiba-tiba. Sebenarnya benda tu jadi dekat uptown tepi Baksen. Dia berlaku, aku tak tahu sebab apa. Orang kata lah, kebanyakan orang kata ni aku cerita berdasarkan apa yang orang kata, bukan apa yang aku tengok, sebab aku tak ada kat situ. So tengah ada orang kata kakak tu dia 2 orang. Kalau from that video, segmen boleh tengok lah, macam ada satu dia macam apa, balok orang panggil apa, tekok mulut kau apa Kelantan panggil dia. Betul. Dia macam ada bala mulut. Bila bala mulut, tiba-tiba ada yang some of guy datang terus hentak jemik kereta apa pecah. Kereta tu warna putih. Aku tak sure lah kereta tu jenis kereta ke apa. Daripada apa yang orang kata lah, orang komen, aku baca komen lah daripada video tu. Sebenarnya akak tu dia salah masuk lorong. Dia salah masuk lorong pasal malas situ. Bila dia salah masuk lorong, jadi orang marah lah dia suruh tubik. Jadi akak ni dia macam degil. Iyalah, bila dah masuk takkan nak U-turn balik, payuh lah kan. Bila orang duduk maru ke dia duduk pek lah. Daripada orang kata lah, dia duduk pek kau tak tahu pun. Pek dia provoke orang. Tu video kita tak tengok lah. Tapi apa yang saya dapat tahu daripada saya tengok daripada video tu sendiri, akak tu pun satu tau. Dia boleh pergi duduk lau. Kok adalah some of guy ni tengok baru dia, okay? Dia jadi macam berkali dia rasa tercabar berkali. Oh, dia mau kelik. Mau kelik dia pun. Tak sedar wah. Cuba sabar daripada yang first, second dapat World Cup. Mami sabar je, Mami diam je. Mami sabar. Ini banyak ni. Daripada semalam ini lagi teruk ni. Ni tak main-main. Bukan pelakon. Memang betul Shima sangat manis, sangat cantik, sangat itu tak cukup, dek. Tu yang naik darah lekung kereta kena tu. Benda gini berlakunya sebab yalah, kita ni tak boleh lah baru. Pasalnya hujur duk akhir pas kita dah buat benda gini. Tengok tak pasal-pasal benda ni dah viral. Dekat viral dekat PP macam si Akak Geli, Mega TV. Benda-benda gini macam boleh
menjatuhkan martabat Kelantan tu sendirilah. Orang luar bila tengok benda-benda gini berlaku, orang kecok lah lu. Ya. Oh, orang Kelantan ni bolong lah orang Kelantan. Lepas tu keluar lah tak pasal-pasal, tak terlibat dalam kes ni lah. Jadi terpiah sekali, kan? Bila nak nikah tahu hok alik jateng ni orang Kelantan. Mak hok tin ni boleh tahu sewi lah nikah. Sebab awak terlalu Kelantan untuk saya. Tak ada satu. Oh, alah, makin kira lagu ni lah. Sebab benda-benda lagu ni lah kita tak sejadi. Aduh, bang lawang tu bang. Bukan lah. Sebab benda-benda ni terjadi sebab lagu ni lah, ya. Orang Kelantan tu sendiri ponguh dia lain macam. Kau tu nak katok kau ni, nak katok. Oh lah. Tak boleh tepin benda seles lagi nak katok macam. Kalau boleh kita elok-elok je lah. Kalau sebab benda ni kawan sendiri pun rasa macam tak sedap. Bila kita tengok kita berasa macam beratnya Kelantan. Biarlah kalau kita tengok memang situasi tu. Kalau dia mau tanya pendapat kawan, memang nampak macam akak dua orang tu macam, iyalah orang tengok marah dia mau masuk lorong orang. Dah kau tu dah salah masuk lorong. Apa kata kalau kau keluar pintu, kau terus dia say sorry kan, minta maaf bang, saya tersilap lorong, tolong bang, saya tak boleh nak patah balik ke macam mana. Ni dah lah dah sadak lorong. Bila orang marah, mu tu biar mu marah kali. Gila apa kalau orang tak marah. Benda gini orang rakyat. Bila orang rakyat tak boleh. Tengok negeri-negeri lain, tengok bagus kata buruk ke negeri kita ke. Apa? Tak ada ni. Setengah-setengah orang macam ni. Ada muncul daripada kad tu ni. Kalau kad tu tak melawai tak jadi ke ni. Nak kahwin dengan orang Tinun. Tak apa jadi lagu ni. Baguslah. Okay guys, benda-benda gini kita patut hindar lah. So sepenuh 10 akhir Ramadhan ni, panggil grand finalnya Ramadhan. Okay. Apa kata kita ubah mindset kita. Kita tukar pemikiran kita. Jadi nak baloh, cari salah orang, kita ubah. Pada grand finalnya Ramadhan, 10 hari Ramadhan ni, kalau boleh kita banyak ke zikir, banyak ke baca Quran, banyak ke sedekah. Mana tahu kita dapat malam Lailatul Qadar tu kan. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. 10 hari terakhir ni kita cuba kacau juga. Kacau. Kalau tak boleh buat 21 kita buat paling tidak pula 8. Kalau boleh kacau kita buat sampai 21. Kalau boleh ngajar Quran kita kacau sampai. Tanpa terasa 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan, ini adalah grand finalnya Ramadan. Ini puncak-puncaknya Ramadan. Ada beberapa kiat yang dijelaskan oleh para ulama agar kita benar-benar bisa memaksimalkan hari-hari terakhir kita dengan Ramadan. Perbanyaklah istighfar, minta agar Allah SWT menggugurkan dosa-dosa kita. Kenapa demikian? Karena yang membuat kita terjatuh di 10 hari terakhir, yang membuat kita gagal, yang membuat kita malas baca Al-Quran di hari-hari terakhir, yang membuat kita tidak semangat dalam melakukan tarawih atau qiyamul lail. Salah satunya adalah dosa. Oleh karena itu putus mata rantai keburukan tersebut. Putus dengan apa? Putus dengan istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala.